Siapalah pemimpin Perdana Menteri tanpa guru? Siapalah doktor, engineer tanpa guru? Siapalah angkasawan, usahawan dan guru tanpa guru? Masa saya bertugas di Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Sri Ahmad Diraja, pada ketika itu pengetua saya adalah Tuan Haji Muhammad Zain bin Syam. Pengetua ini menjadi idola saya lah, sebab beliau seorang yang mesra, pengingat. Pengingat maksudnya pengingat nama, mana saya jumpa dia akan ingat nama saya. Dan beliau sangat memberi motivasi kepada guru-guru di bawah jagaannya lah. Kemudian idola saya yang kedua adalah Tuan Haji Jami'an Jaafar. Ini semasa saya berkhidmat di PPD lah. Beliau seorang yang berkarisma, yang tegas dan juga sangat mudah didampingi. Nasihat saya kepada guru-guru, patuh kepada arahan kepimpinan. Mahir dalam aspek apa bidang kita. Cintai profesion. Kerana profesion keguruan ini adalah amat mulia. Syukur, alhamdulillah, dan saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada pengurusan Pejabat Pendidikan Daerah Muar yang telah memilih saya selaku tokoh guru peringkat Daerah Muar tahun 2021. Terima kasih, cikgu.